Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ini saya buat dalam bahasa Malaysia. Uh, Malaysia is like my second country. Karena saya ada duduk dekat Paritraja, mengajar dekat Universiti Tun Hussein On Malaysia itu dari 2008 hingga 2015. So hampir 7 tahun lah itu. Jadi macam, of course saya pun ada duduk lama lah dekat Amerika Syarikat maupun England. Tapi macam saya buat PhD, tapi saya split lah 3 tahun dekat Amerika Syarikat dan 3 tahun dekat England. Jadi 7 tahun di Paritraja itu mengajar di Universiti Tun Hussein On itu memang satu masa yang cukup panjang lah. Tapi sayangnya bahasa Malaysia ini saya ini tak berapa bagus. Because masa dekat mengajar itu dalam tiap-tiap kelas selalunya ada pelajar-pelajar internasional daripada Somalia daripada Nigeria, Yaman, Turki dan lain-lain. Jadi memang tak boleh mengajar itu dalam praktis bahasa Malaysia secara akademik. Mengajar itu memang tak boleh. Kita kena gunakan bahasa Inggris lah. Kecuali bila kita nak discuss dengan kawan-kawan, mana ada nasi biryani yang paling sedap dekat Johor, itu bolehlah kita discuss dalam bahasa Malaysia. Atau saya memang masuk dalam pasukan tenis untuk antar sukan universiti awam, 20 universiti awam kat Malaysia kan. Jadi memang saya pun ada, bila kita nak buat strategika dengan kepala pasukan kami kan Profesor Hussein Othman. Profesor Hussein Othman ini, kita nak atur strategi, nak buat siapa berpasangan dengan siapa, itu memang kita discuss dalam bahasa Malaysia. Tapi itu kan tak inilah, bukan bahasa akademik. Jadi itu memang sayang. Jadi bahasa Malaysia saya tak berapa bagus. Okey. Mengapa saya buat dalam bahasa ini, dalam bahasa Malaysia? Saya akan jelaskan dan saya akan share screen saya. Tajuk video saya ini, Aidilfitri 1444 Hijri di Malaysia. Saya Tono Saksono dari Islamic Science Research Institute di Jakarta, Indonesia. Okey. Saya memperolehi WhatsApp message dari sahabat lama saya. Kawan baik saya, Dr. Ismail daripada Sarawak, menghantar message WhatsApp. Saya sudah kenal dengan Dr. Ismail ini dari 2005 betul lah. Semasa beliau masih duduk dekat Singapura, sehingga dia pindah ke Sarawak. Jadi memang kawan baik lama lah, kawan lama baik. Beliau kepilkan juga video pendek kajian ahli falak dari Jabatan Mufti Negeri Perak berkenaan Hari Raya Aidilfitri 1444 Hijri
sama ada jatuh pada 21 ataukah 22 hari bulan April 2023. Uh, Pakar falak pada video ini, pakar falak daripada Jabatan Mufti Negeri Perak, menurut pakar falak ini, pada 20 hari bulan April 2023 nanti, anak bulan terlalu rendah dengan ketinggian 2 darjah 3 menit, sehingga tak boleh dilihat. Jadi Idul Fitri 1444 Hijrah jatuh pada 22 hari bulan April 2023. So maknanya pada 21 April itu umat Islam Malaysia diharapkan masih berpuasa Ramadan, 30 hari bulan Ramadan. Dr. Ismail meminta saya mengulas kajian daripada ahli falak negeri Perak. Oke, sebelum saya bagi analisis saya nak tunjukkan dulu prinsip pembentukan fasa bulan. Kenapa fase-fase bulan tak nampak? Bulan nampak kecil, terus membesar hingga purnama, kemudian mengecut semula. Ya, jadi kecil, membesar, tapi mengecut semula. Mengapa itu terjadi? Mengapa fase bulan ini kadang-kadang tampak, kadang-kadang tak tampak? Itu kena dipahami juga lah. Sesungguhnya Allah menciptakan kedua gerakan tadi itu berjalan harmoni. Tapi saya akan menghidupkan kedua-dua pergerakan ini secara bebas, independen. So saya balik lagi lah dengan tadi itu. Nah, kenapa fase bulan tak nampak? Bulan nampak kecil, membesar, sehingga purnama. Kita tengok ini. Oke. Oke, ini animasi yang saya buat. Ini adalah bulatan pergerakan bulan dalam mengitar bumi. Mengitar bumi. Oke. Jarak dari sini sendiri, sini mungkin dalam 400.000 kilometer lah. Manakala matahari ini sebetulnya 150 juta kilometer daripada bumi ini, tapi saya gambarkan juga supaya ada kesan bahwa dia tuh ada matahari lah. Oke. Untuk asumsi yang pertama ini, saya asumsikan bulan ini berpusing mengitar bumi dalam orbitnya, mengorbit bumi. Tapi bumi sendiri tak berpusing. Bila bumi tak berpusing, maknanya tak ada siang dan malam. So, just ini saja yang berpusing. Bulan berpusing mengitar bumi. Dalam posisi semacam ini, semua bagian yang tersinari, bagian bulan yang tersinari itu membelakangi orang-orang inilah. Jadi yang orang ini tak boleh tengok bulan. Bulan itu gelap. Tak ada boleh tengok bulan. Nah, baru dia di hari yang pertama, dan ini yang dinamakan ijtima. Ijtima manakala matahari, bulan dan bumi itu dalam satu meridian. Itu dinamakan ijtima. Lepas itu dalam hari pertama, bulan itu bergerak hari pertama. Barulah dia ada nampak ini apa itu anak bulan. Nah, astronomers yang tadi itu dinamakan dead moon, bulan mati, karena tak ada bulan yang tersinari. Tapi ini adalah sudah astronomers itu mengklasifikasi ini dari hari pertama hingga hari ke-6. Hari ke-6 ini dinamakan waxing crescent.
Maknanya anak bulan yang membesar. Anak bulan yang membesar. Oke. Bila kita lihat dari hari pertama hingga hari ke-6, fase bulan ini membesar terus. Fase bulan ini sebetulnya merepresentasikan manzilah-manzilah, seperti ada yang jelaskan dalam Yasin 39, Al-Baqarah 189, ataupun dalam Ibrahim 33. Ya. Oke. Jadi manakala dari hari pertama hingga hari ke-6 ini, sepatutnya orang ini boleh lihat ini bulan, fase bulan yang kecil membesar, sepatutnya. Tapi karena ada sinar matahari yang intensitinya sangat kuat, seorang ini tak boleh tengok ini. Jadi walaupun ini besar macam hampir separuh bulatan lah, tapi tak boleh tengok orang ini, karena dia ada kalah oleh intensiti daripada matahari yang sangat kuat. Baru masa dia di sini, mungkin orang ini boleh tengok, tapi dalam beberapa saat dia pun sudah tenggelam, sudah di bawah ufuk lah, sudah di bawah ufuk. Jadi orang ini tetap tak boleh tengok ini juga. Meskipun ini sebetulnya semakin besar, semakin besar. Manakala orang yang sebelah kanan ini, pada saat dia di sini, bulan di sini, orang ini boleh tengok, oh ada bulan, kira-kira ini dinamakan bulan suku pertama. Ini satu suku, suku kedua, suku ketiga, suku keempat kan. Ini boleh tengok, orang ini boleh tengok. Karena dia malam hari. Begitu ini semakin membesar, orang ini boleh tengok ini terus. Tapi orang ini sudah tak boleh tengok lagi, because ini sudah di bawah ufuk kan. Jadi orang ini yang kanan ini boleh tengok hingga dia purnama, hingga lagi mengecil lagi, sehinggalah dia tenggelam di sana. Sudah, orang ini sudah pun tak boleh tengok. Orang ini sepatutnya boleh tengok ada bulan keluar, terbit dari sini. Macam ini besar. Tapi karena intensitinya tak kuat, intensiti sinar matahari jauh lebih kuat, so dia tak boleh tengok juga. Jadi maknanya orang ini sepanjang hidupnya dia tak boleh tengok ada fasa bulan yang mengecil membesar. Sebaliknya orang yang ini on the other hand, orang ini hanya boleh tengok bulan, fasa bulan itu daripada ini suku bulan pertama membesar hingga purnama, hingga suku bulan suku ketiga. Dah. Lepas itu. Nah, sekarang kita tengok ini. Saya lupa lah ini, tetapi inna fi khalqis samawati wal ard. Sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi, waqtilafil laili wan nahar, dan berganti-gantinya malam dan siang, la ayatin, ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berfikir. Liulil albab, bagi orang yang berfikir, yang cerdas. Apa maknanya itu? Orang ini sepanjang hidupnya dia terus siang. So maknanya bumi yang sebelah kiri ini akan kering. Kering. So tak ada makhluk hidup dan panas. Kering dan panas. Sehingga tak ada makhluk hidup yang boleh hidup dekat sini. Because terlalu panas dan terlalu kering. Tak ada air. Manakala yang sebelah kanan ini selalunya malam.
Jadi belahan bumi yang kanan ini terlalu sejuk, dan sehingga tak ada pun makhluk hidup yang boleh hidup di dekat sana. Jadi bagi Allah itu sangatlah mudah untuk mematikan kita semua nih. Just hentikan saja bumi itu berpusing sehingga tak ada siang dan malam, maka semua mati semua kita nih. Kita ini akan semua mati. Tak ada makhluk hidup yang boleh. Jadi maknanya dari sini kita boleh tengok membesar dan mengecilnya fasa bulan itu tak bergantung pada siang dan malam. Ya, yang di bawah ufuk bagi orang ini di bawah ufuk sebetulnya dia besar. Begitupun bagi orang ini yang di bawah ufuk boleh juga besar dia. Ya, besar. Oke. Oke, sekarang kita tengok pergerakan yang kedua. Mengapa fase bulan ini kadang-kadang tampak, kadang-kadang tidak tampak? Kita tengok. Maaf, maaf ya. Untuk pergerakan yang kedua ini, saya asumsikan bulan itu tak berpusing mengitar bumi lagi, tapi berhenti di sini. Sehingga fasa bulan ini tampak macam ini. Ya, lebih dari separuh bulatan lah. Oke. Di sini yang kita asumsikan bumi itu sekarang berpusing. Maknanya orang ini bergerak lah, berpusing juga. Berpusing macam ini. Jadi dalam posisi seperti ini adalah tengah hari. Terus matahari ada dekat. Jadi atas kepala lah. Terus itu dia berpusing macam ini. Pada pukul 2, bila tadi dekat sini, orang ini tak boleh tengok ini karena dia ada masih di bawah ufuk kan. Tapi bila dia pukul 2 itu, pukul 2 fasa bulan ini sudah terbit. Sepatutnya orang ini boleh tengok ini, boleh lihat bulan besar seperti ini, fasa bulan sebesar ini, udah pukul 14 itu. Tapi karena intensiti matahari kuat sangat, so dia pun tak boleh tengok. Tak boleh tengok ini. Oke, di pukul 14. Selanjutnya, seterusnya, pada sekira maghrib, sunset, dia baru tengok, oh itu ada fase bulan yang sebesar ini. Fase bulannya sebesar ini. Dia boleh tengok karena sekarang sudah malam, awal dari malam kan. Tapi ini kan tidak berarti bahwa kemudian bulan ini seolah-olah muncul dari langit. Tidaklah. Dari tadi pun sudah ada bulan ini. Cuma dia tak boleh tengok karena dia intensitinya kalah oleh intensiti dari sinar matahari. Baru dia maghrib boleh tengok ini. Oh, ada bulan besar ini. Dia boleh tengok terus hingga midnight pun masih boleh tengok. Tapi bila pukul 2 malam, 2 petang, 2 pagi, orang ini sudah tak boleh tengok lagi because ini sudah tenggelam di bawah ufuk. Nah, macam ini sudah tak boleh tengok lagi. Bila dia tak boleh tengok, tapi bulan itu masih ada, tetap seperti ini. Penyinarannya pun masih tetap seperti ini, tapi dia tak boleh tengok. Jadi itulah apa itu kenapa bulan itu boleh tengok, boleh tampak, boleh tak tampak. Oke. Jadi Allah menciptakan keduanya berjalan harmoni. Jadi lilin dan pudar fase bulan itu tampak dan kemudian tidak tampak, tidak tergantung pada siang dan malam. Tidak bergantung pada siang dan malam. Tidak bergantung sama ada bulan itu di atas ke atau di bawah ufuk. Tak ada bisanya. Dia boleh besar di bawah ufuk pun boleh besar. Fasa bulan di bawah ufuk mungkin lebih besar daripada di atas ufuk. Ya.
Nah, sekarang tanggapan saya terhadap kajian video daripada ahli falak Jabatan eh, Mufti Negeri Perak. Mohon maaf. Ahli falak negeri Perak dalam video terbabit hanya menggunakan aplikasi Planet Droid yang menurut saya kurang tepat. Ya. Perumpamaannya, ini mungkin terlalu melampau lah. Perumpamaannya macam nak timbang emas, tapi guna penimbang beras. Terlalu melampau lah, tapi itu perumpamaannya. Sepatutnya beliau menggunakan aplikasi Stellarium yang boleh mengira peratusan fase bulan dalam pecahan yang lebih tepat. Lebih akurat lah. Saya memberikan contoh hasil pengiraan Stellarium berikut ini. Saya menggunakan lokasi pengiraan di Ipoh juga sama seperti dalam video yang saya terima. Sekarang kita tengok ini. Di Ipoh, ini Ipoh ini, Ipoh, eh, pada 20 hari bulan April 2023, pukul 19.19 matahari terbenam, tenggelam. Manakala bulan sendiri masih di atas ufuk. Berapa ketinggian bulan? Ketinggian bulan 2 darjah 28 menit. Ya, boleh gunakan stellarium nih. Illuminationnya adalah 0.1%. 0.1%. Tak tahu dalam Malaysia 1/100 atau macam mana, tapi intinya adalah 0.1%. Oke. Pada 20 hari bulan April 2023, matahari terbenam di Ipoh pada pukul 9.19. Bulan terbenam pada 19.31. Jadi ketinggian anak bulan pada pada saat matahari terbenam, waktu matahari terbenam adalah 2 darjah 28 menit. Ini data. Kemudian fasa bulan ialah 0.1%. Ini, oke. Secara teorinya, pencahayaan bulan pada ijtima memang 0%. Teorinya. Tapi dalam amalan, semasa istimewa, fasa bulan tidak boleh 0%. Tidak boleh. Mengapa? Karena mustahil untuk bulan menutup matahari sepenuhnya. Manakala bulan dan matahari bukanlah objek sfera yang sempurna pula. Okay. Tiada sesuatu pun dalam ciptaan Allah tertakluk pada peraturan matematik yang ideal. Jadi bulan itu bukan tidak bulat penuh lah, tidak sfera yang bulat penuh, sempurna, bulat sempurna. Matahari pun, bumi pun tak seperti itu. Jadi bukan bentuk matematik yang ideal. Tapi matematik berguna untuk mencontohi ciptaan Allah. Itu saja. Contoh, tiada garis pantai yang lurus sempurna. Ada. Boleh tengok di mana-mana, tak ada garis pantai yang lurus sempurna, tak ada. Padang bola itu lurus karena ia dibuat oleh manusia. Tapi bila ciptaan Allah yang tak ada engineering daripada manusia, proses engineering proses daripada manusia, tak ada yang lurus, tak ada. Jadi matahari, bulan dan bumi pun bukan sfera yang sempurna. Oke. Sekarang kita discuss anak bulan pada 20 hari bulan April 2023 di Ipoh. Oke. Pada 20 hari bulan April 2023 pukul 19.19 maghrib di Ipoh. Maghrib. Ketinggian hilal adalah 2.5 darjat. 2.5 darjat. Manakala pencahayaannya adalah 0.1%. Oke.
So, menurut kriteria daripada Mabims, ini lebih kecil daripada 3 darjah lah. Elongation pun hanya 2,7 darjah, kurang daripada 6,4 darjah kriteria Mabims. Illumination adalah 0,1%. Jadi, memang tak boleh tengok. Tapi, dalam 12 menit kemudian, bulan ini tenggelam. Bulan tenggelam. Pada pukul 19.31. Tapi ingat, tadi saya sudah bagi animation yang saya buat kan. Meskipun dia bulan itu sudah tenggelam, anak bulan terus berkembang walaupun berada di bawah ufuk. Ya, walaupun berada di ufuk, dia terus berkembang. Nah, pada pukul 2.09 sudah masuk 21 hari bulan, because dia sudah lewat tengah malam kan. Jadi sudah pukul 21 hari bulan April 2023 pukul 2.09. Jadi posisi bulan itu ada minus 71 darjah di bawah ufuk. Tapi fase bulan sudah 0,4%. Ya, di bawah 71 darjah tapi fase bulan sudah 0,4%. Nah, di saat yang sama pukul 2.09 dekat Berlin masih 20 hari bulan April pukul 20.09, itulah saat maghrib di Berlin. Maghrib di Berlin. Because ada perbedaan 6 jam. Oke. Pada saat itu penyinaran bulan 0,3%, meskipun ketinggian hilal memang 5.1%. Darjah. 5.1 darjah. 5.1 darjah. Nah, tapi jadi Muslim di Jerman boleh tengok lah ini, boleh tengok anak bulan dekat Berlin itu. Sehingga untuk Germany, Muslim Germany, Idul Fitri 1440 Hijriah jatuh pada 21 hari bulan April 2023. Oke. Because ini pada maghrib 20 hari bulan sudah besar, sudah boleh tengok anak bulan. Tapi kita boleh tengok ini. Di sini dekat Ipoh itu sebetulnya dia sudah 30% larger than this. 30% lebih besar daripada ini. Memang tak boleh tengok, tapi dia lebih besar daripada ini. Tapi orang tak nak akui ini sebagai anak bulan. Kalau dia ada di bawah ufuk, ini yang pelik, sangat pelik. Sehingga meskipun walaupun di sini sudah 0,4%, larger than this, lebih besar daripada ini, tapi dekat Malaysia ini tetap Idul Fitri kena masuk pada 22 hari bulan April 2023. Ini pelik sangat. Ini pelik sangat. Kita ini dekat Malaysia itu, Muslim dekat Malaysia itu selalunya sholat subuh kita 6 jam di depan di muka orang Germany. Kita sholat subuh sekarang, orang Muslim Germany 6 jam kemudian. Lebih lambat. Nanti sholat duhur pun macam itu. Kita sholat duhur sekarang 6 jam berikutnya, 6 jam kemudian orang di Jerman baru sholat duhur. Tapi manakala seperti ini, selama bulan Syawal, kita nih di Malaysia nih, jadi bersolatnya terbalik. 19 jam di belakang orang Germany. Ini pelik sangat. Ini anomali yang sangat serius. Anomali yang sangat serius. Selama bulan Syawal nanti, umat Muslim Malaysia jadi 19 beribadah itu 19 jam
Semua ibadah mahdoh orang di Malaysia itu 19 jam, di belakang orang lebih lambat daripada orang di Germany. Sepatutnya 6 jam lebih lebih cepat, lebih awal. Ya, ini pelik sangat. Oke, kita tengok lagi. Oh, ini datanya ya, data yang ini dari Stellarium juga lah. Ini dekat Germany, ini Berlin pada 20.09 pada saat maghrib, 20.09, 20 hari bulan April, ini altitude-nya adalah 5 darjah, ketinggian hilalnya 5 darjah 7 menit, dan illumination-nya 0.3%. 0.3%. Manakala dekat Ipoh, di Ipoh sudah pukul 2.09 kan, sudah masuk 21. Nah, di Ipoh, dekat Ipoh ini sudah 21 hari bulan pukul 2.09 menit. Memang dia di bawah ufuk, minus 70 darjah. Tapi illumination-nya sudah 0.4%. So maknanya 30% lebih besar daripada apa yang orang boleh tengok di Berlin itu, dekat Berlin itu. Jadi pelik sangat bila kita ini tak boleh akui ini sebagai anak bulan. Pelik sangat. Jadi itu datanya. Oke. Kita tengok lagi case-nya pada pukul 11.02, pukul 11, 2 menit. Masa itu bulan dan matahari sudah terbit dekat timur. Sudah 21 hari bulan pula kan. Ketinggian bulan pada saat itu sudah 44 darjah. Ketebalan hilal sudah 1.2% di Ipoh, Malaysia. Di saat yang sama macam ini, because ada perbezaan 15 jam dengan Seattle, di Seattle masih 20 hari bulan April pukul 20.02 menit. Maghrib. Saat itu maghrib. Ketebalan hilal ketebalan anak bulan cuman 1.0%. Memang tinggi. Jadi orang boleh tengok lah, boleh tengok because 9.7 darjah. 9.7 darjah. Jadi orang belok tengok. Nah, ini pun macam itu. Idul Fitri dekat USA jatuh pada 21 hari bulan 2023 because orang boleh tengok anak bulan yang tinggi 9.7 darjah. Tapi ketebalannya itu cuma 1%. 1%. Malakanda di Ipoh, di saat yang sama, exactly di saat yang sama, ketebalannya sebetulnya sudah 1.2%. 1.2%. Jadi 20% lebih tebal daripada inilah. Tapi di sini tak boleh diakui ini sebagai anak bulan. Sehingga Malaysia tetap Idul Fitri pada 22 hari bulan April 2023. So maknanya sekali lagi sepatutnya Muslim kat Malaysia ni 15 jam selalunya solat subuh, duhur, asar, maghribnya itu selalunya 15 jam di depan orang Seattle. Tapi sekarang ini bila pada bulan Syawal yang akan datang terbalik, kita jadi macam berapa ya? 9 jam di belakang mereka. Di belakang orang Seattle salat subuh, kita 9 jam kemudian baru salat subuh di Malaysia ini. Jadi ini pelik sangat. Ini anomali yang betul-betul serius lah. Jadi, oke, sekarang ini datanya. Saya bagi data pula yang ini. Dekat Seattle 9 darjah 46 menit pada saat maghrib ini 2 menit. Ya, 20 hari bulan April. Penyinaran bulan hanya 1%.
Tapi dekat Ipoh pukul 11.02 sudah 21 hari bulan April, ini sudah 1,2%, 1,2%. Ya. Jadi lebih tebal ini. Macam mana ini tak boleh apa, klasifikasi sebagai hilal, sebagai anak bulan. Nah, sekarang kita tengok, oke, bila dalam 21 pada 21 hari bulan April 2023, kita tengok anak bulan di Ipoh itu macam mana. Oke. Pada 21 hari bulan April 2023 pukul 19.19, samalah dengan hari sebelumnya, pukul 19 maghrib. Ketinggian hilal pada saat itu nanti 14,2 darjah. Manakala penyinaran 1,8%. 18%. Macam mana? Saya pun mohon maaf lah, saya tak tapi 1,8%. Sorry, ini memang lebih jauh lah daripada kriteria daripada MABIMS kan. Jadi ini memang boleh dikira ini memang ini memang sudah tengok, orang boleh tengok lah, boleh lihat lah. Oke. Sekarang kita tengok datanya itu. Oke, ini pada 21 hari bulan di Ipoh ya, ini Ipoh. 21 hari itu bulan pukul 19.19. Jadi ketinggian hilal itu 14,2 darjah. Manakala elongation itu 15,5 darjah. Ini elongation, ini. Illuminationnya adalah 1,8%. MABIMS, menurut MABIMS, inilah anak bulan. MABIMS cakap kan? Inilah anak bulan. Yang semalam itu bukan anak bulan. Kalau kita boleh tengok ini. Ketinggian anak bulan pada waktu matahari terbenam adalah 14 darjah, 0,2. Kemudian elongation 15 darjah, 0,5. Oke. Fasa bulan ialah 1,8%. Ini 1,8%. Nah, jadi anak bulan bila macam ini, bila sekarang ini inilah anak bulan. Jadi maknanya anak bulan itu tiba-tiba muncul dari langit. Like a mother giving birth to her baby. Itu memang tak masuk akal. Bila yang tadi macam ini, dari sini ke sini, daripada sehari penuh itu, selama siang itu anak bulan tak diakui sebagai anak bulan. So maknanya bila inilah anak bulan, maknanya anak bulan ini keluar tiba-tiba dari langit kan? Malah tak masuk akal. Jadi anak bulan tiba-tiba muncul dari langit, like a mother giving birth to her baby. Macam ibu yang melahirkan anak kan, macam itu. Jadi ini tak masuk akal. This makes absolutely no sense. Tak masuk akal. Tak masuk akal. Jadi kesimpulannya, masuk awal bulan Islam itu tidak payah tengok anak bulan. Karena saiz anak bulan tidak bergantung pada ketinggiannya. Ya, independen daripada ketinggiannya. Sains dan teknologi sudah boleh mengira saiz anak bulan dengan tepat. Sama ada di atas ke atau di bawah ufuk. Sains dan teknologi sudah boleh mengira saiz anak bulan ini dengan tepat. Tak payah di atas ufuk. Di bawah ufuk pun boleh kira. Ketinggian bulan adalah parameter yang buruk untuk menentukan kemasukan pertama bulan Islam.
Ketebalan anak bulan hendaklah digunakan. Ianya mewakili manzilah mengikuti perintah Al-Quran Ibrahim 33. Wasakhkhara lakumus syamsa wal qamar daibain. Dan telah kami tundukkan matahari dan bulan, keduanya berpusing mengitar bumi. Itu pusingan sudo lah, bukan pusingan sebenar, because itu adalah efek daripada bumi berpusing, rotation kan. Jadi macam itu. Juga dalam Yasin 39, wa qadarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Dan telah kami tetapkan bulan sehingga pada manzilah terakhirnya dia akan berbentuk seperti pelepah kurma yang tua. Jadi memang itu sudah sepatutnya umat Islam sudah boleh membuat classification setiap manzilah itu, setiap fasa bulan itu merepresentasikan satu manzilah. Jadi ada 30 manzilah, atau 29 atau 30 manzilah, ada 29 hingga atau 30 fasa bulan. Tidak 8 classification moon phase seperti astronom barat. Jadi umat Islam kena berpikir lebih detail lah dalam hal ini. Umat Islam harus segera mengamalkan kalender Islam global menyatukan the Global Islamic Calendar supaya boleh menyambut hari raya Islam bersama-sama pada satu hari dan satu tarikh di seluruh dunia. Seluruh dunia. Idul Fitri 1440 Hijriah jatuh pada 21 April 2023 di seluruh dunia. Demikianlah, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.